Kem jauh. Depan lah, pakai tu terus. Pergi depan tu terus. Depan longkang ya. Oh, ni kejar, ni kejar. Aduh. Ayo tikam, ayo tikam, ayo tikam. Tikam terus, tikam terus. Aduh, tikam jauh, relax. Jangan gaut. Tikam, tikam bagus-bagus. Ya, kan makan, dek. Kerbus makan. Tikam jauh, ha? Ingat, depan-depan parit ya. Depan lubang ya. Patutnya Aib keluarkan tali dulu, kendurkan tali. Oke. Ikan berica, jauh-jauh ha. Lurus ini. Kena singet ah. Tuh. Oke. Lelek, so slow. Gua gaut. Boleh lah. Tarik macam ayah tarik tadi. Ha. Oh shit, ih kuat nah. Saib. Jap. Bagi tepi ni. Kejut aja. Kita ukur. Eh, tali ya. Tolong. Okey. Nak kaitan. Monster. Do. Wah, okay. Kailah terlepas. Aduh, sudah injit. Ikan tu ada cacat lah, Ip. Pala yang sebelah sengit. Tengok. Ada cacat. 41 cm tu. 41 ni kail lah, ni. Biasa. Ada kan? Lepas lah. Plus 1 cm. Tekan jauh sikit, tarik tu slow.
Ah, golong golong golong. Golong golong. Ibu laju gila golong. Layan layan. Eh, ibu laju gila golong. Layan layan. Strike. Jangan dah. Ambil pembarisan kita. Mantap lah. Sudah keluar dreknya. Ini drek kuat dah. Ih, kuat drek. Woi, belakang lah. Eh, toknya. Sorry. Eh, rekod je tadi. Nah, rekod. Nice. Nah. Apa CM lah. Wih, kuatnya lawan ni, po. Walaupun saiz contoh 34 cm. Mantap. Okay, pas. Dengan pijak dia kan. Tembakkan. Alright. Okay, dah lari. Sekejap. Berapa ya, Cik? 30? 34. Keluar keluar, Derek. Buah hati. Buat lagi? Cuba. Cuba. 15. Dah lah. Pembari saya koyak dah tu. Aduh. Siap petikam je. Rumput. Besar-besar situ lah.